Hari tu kita orang nampak baba kita orang makan. Mana Cik tak ajak? Itulah. So hari ni kita orang minta baba beli pedas gila. Hai, Assalamualaikum. Welcome to Daus Redscarz Channel. Hari ni kita orang nak buat Maggi goreng pedas gila. Sini ada dua perisa. Ada punya tom yum. Akifnya ayam bakar. Tak tahulah Maggi ni pedas dari samyang ataupun tak. So hari ni kita nak try. Jom kita masak. Rebus. Kita orang punya mi dah siap. Ni. Tu dah buang air dah. Tinggal nak masuk perencah je. Okey, kita orang dah siap gaul. So, kita orang nak start makan. Baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Takutlah pedas. Bismillah. Pedas. Dah su. Macam lagi pedas dari ramen ni. Sedap. Tapi pedas. Tom yum pun dia pedas. Ayam bakar pun pedas. Ayam bakar pun pedas sama je. Baru kita tahu rasa dia macam mana. Macam nak pingsan. Patut nama dia pedas gila. Memang pedas pun. Pedas macam ramen lah. Okey. Nak tahu ni. Kami rasa tom yum. Ayam bakar pun pedas. Budak incoming. Kakak. Das. Baba. Sedap ah. Ya. Totong. Baba, totong. Baba.
Baba tutup. Baba tutup. Nak. Pedas. Baba. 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 Oh. Ui, macam ramen 2 kali ganda. Wah, pedas. Kami ingat tak pedas sangat. Rupa-rupanya pedas gila. Pedas gila. Nak minum? Baba. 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 Pedas ni. Pedas. Nangis. Akif rasa lagi pedas dari ramen ke? Ramen lagi pedas. Lebih kurang daripada pedas daripada ramen. Pedas dia saya bagi 10/10. Baba, duduk. Bagi duduk sini. 50. Bagi duduk sini. Duduk sini. Pedas. Ya kan tak pedas. Saya. Berupa. Baba. Baba. Ya, saya punya dah habis. Habis? Sikit lagi. Pedas. Sangat. Nama terbaik lah. Okay. Baba. Itulah dia sedap. Terbakar. Kakak. Ayah. Ayah. Rasa macam nak nangis. Nanti korang try lah. Sedap. Tengok tu kakak. Okay. Thanks for watching. Jangan lupa subscribe, Like. Leave comment. beri thumbs up, and bye.